Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kali ini saya akan membincangkan teknik untuk menjawab soalan pembacaan kritis dan analitis bagi semester pertama. Jadi ada beberapa petua dan juga teknik yang akan saya kongsikan dalam perbincangan kali ini. tapi sebelum itu kita lihat bentuk soalan semester 1 jadi soalan pembacaan kritis dan analitis ini ada dalam bahagian B iaitu markahnya 30 30 dan 20 daripada markah itu ada dalam soalan yang terakhir bagi soalan pembacaan kritis Biasanya soalan yang terakhir soalan nombor 24 ataupun soalan nombor 25. Dan seterusnya soalan pembacaan kritis itu berdasarkan hasil pembelajaran yang telah dijalankan oleh guru-guru di dalam kelas dan hasil daripada pembelajaran tersebut seharusnya pelajar dapat menerangkan maksud perkataan, frasa dalam perenggan seterusnya pelajar dapat menapasti idea dan mesej penulis membezakan fakta dengan pendapat penulis dan seterusnya menyusun dan mengolah idea atau fakta dengan lancar dan berkesan dan juga pelajar dapat membuat inference atau ramalan, parafrasa dan kesimpulan jadi soalan pembacaan kritis dan analitis ini Uh, penting juga untuk diberikan penekanan oleh pelajar kerana markahnya kedua tertinggi selepas soalan esay, Eh. jadi dalam pembacaan, uh, soalan pembacaan kritis dan analitis biasanya uh, uh, pelajar akan uh, diberikan satu petikan eh, petikan rencana, uh, rencana itu uh, rencana yang berkaitan dengan isu-isu semasa lah eh dan juga rencana yang berkaitan dengan enam bidang yang terdapat dalam esei. Dan aa, petikan juga boleh dikeluarkan aa, daripada aa, petikan novel aa, dan juga petikan cerpen ya. aa, seterusnya panjang petikan itu lebih kurang 350 patah perkataan. Aa, jadi tidaklah terlalu panjang. Aa, jawapan soalan pemahaman mesti berdasarkan petikan kecuali soalan terakhir eh? ataupun soalan terakhir ini dipanggil juga ada yang uh, memanggil uh, soalan itu soalan isi pendek eh iaitu 150 patah perkataan. Jadi bagi soalan nombor 1 22 23 uh, atau 24 uh, soalan itu berbentuk soalan uh, pemahaman yang jawapannya ada dalam petikan. Jadi mana-mana pelajar perlu uh, membaca petikan untuk mendapat uh, jawapannya uh, dan nanti saya akan kongsi satu uh, petua untuk uh, menjawab soalan pemahaman ini uh, dan seterusnya jawapan perlu ditulis dalam ayat yang lengkap dalam uh, perenggan iaitu uh, pelajar tidak boleh menggunakan ayat-ayat uh, uh, yang tidak lengkap eh, ataupun uh, berbentuk uh, point form kecuali bagi soalan maksud rangkai kata sahaja yang tidak memerlukan ayat jadi pelajar boleh terus memberikan maksud rangkai kata tanpa membina ayat dan seterusnya kita lihat antara isu yang pernah keluar pada tahun-tahun sebelum lah, jadi tahun lepas tahun 2021 isunya berkaitan dengan peranan majikan dalam usaha meningkatkan prestasi pekerja dan fokus soalan ialah peranan majikan dalam usaha meningkatkan prestasi pekerja. Jadi itu fokus soalannya. Jadi para pelajar perlu memberikan tiga isi, iaitu tiga peranan majikan dalam usaha meningkatkan prestasi pekerja. Seterusnya tahun sebelum tu tahun 2020 isunya berkaitan dengan permainan video. Dan soalannya jelaskan peranan yang boleh dimainkan oleh pelbagai pihak dalam usaha untuk menangani masalah ketagihan bermain permainan video. Jadi peranan, peranan, kena berikan tiga peranan. Biasanya peranan ibu bapa, peranan guru dan peranan kerajaan ataupun peranan pihak media. Estonnya tahun 2019 isunya berkaitan dengan kriteria insan yang gemilang dan soalannya, fokus soalannya meminta pelajar memberikan Uh, kriteria itu. Apakah kriteria yang perlu ada dalam diri pelajar untuk menjadi insan yang gemilang? Jadi kena berikan juga tiga kriteria. Seterusnya 2018 uh, kepupusan spesies haiwan uh, dan petikan ni diambil daripada petikan uh, cerpen eh tetapi isunya berkaitan dengan uh, isu uh, isu semasa iaitu uh, fokus soalannya jelaskan langkah yang dapat diambil untuk uh, oleh pihak tertentu untuk menangani kepupusan spesies haiwan akibat pembangunan. Uh, jadi maknanya isunya, walaupun petikan itu petikan cerpen, isunya tetap isu uh, yang berkaitan dengan uh, enam bidang itu tadi. Jadi kalau uh, kepupusan spesies haiwan ni, uh, sudah tentu bidangnya ialah bidang uh, kemanusiaan dan kemasyarakatan lah. Uh, jadi uh, pelajar perlu memberikan uh, tiga langkah. Eh, untuk menjawab soalan ini untuk mengelakkan daripada spesies haiwan liar uh, pupus akibat pembangunan dan seterusnya tahun 2017 uh, isunya pengkarya industri kreatif uh, dan soalannya uh, fokusnya ialah langkah eh? jadi jelaskan langkah yang dapat membantu anda dalam menerbitkan filem yang boleh diterima oleh masyarakat antarabangsa uh, jadi maknanya sekiranya anda sebagai filem, uh, penerbit filem tempatan Ha, jadi anda perlu menjelaskan langkah. Jadi kena berikan tiga langkah eh, untuk membantu anda dalam menerbitkan filem yang boleh diterima oleh masyarakat antarabangsa. Itu 2017, 2016 penjagaan persekitaran uh, dalam uh, petikan cerpen uh, tetapi isunya masih lagi isu uh, kemanusiaan dan kemasyarakatan. Eh. Uh, jadi uh, fokus soalannya uh, jelaskan kesan. Uh, jadi kesan Uh, jelaskan kesan yang dimaksudkan dalam petikan di atas uh, petikan itu berkaitan dengan kesan kelalaian pernyataan dalam soalan eh kesan kelalaian terhadap penjagaan persekitaran uh, jadi apakah uh, jelaskan kesan uh, kelalaian terhadap penjagaan persekitaran itu eh jadi kena berikan tiga kesan seterusnya tahun 2015 isunya semangat kejiranan uh, dan Fokus soalan meminta pelajar menjelaskan aktiviti yang boleh dilaksanakan. Jadi pelajar perlu menjelaskan aktiviti yang boleh dilaksanakan secara aktif dan sistematik oleh semua pihak untuk memperkukuh semangat kejiranan dalam masyarakat kita. Jadi kena berikan tiga aktiviti yang boleh dilaksanakan secara aktif dan sistematik. Seterusnya tahun 2014, Uh, isunya masalah bekalan air uh, jadi uh, berdasarkan penyataan soalan, pelajar perlu memberikan langkah fokus soalannya langkah yang sesuai jadi soalannya berikan langkah yang sesuai untuk mencapai hasrat itu jadi apakah hasratnya hasratnya uh, kita harus mencari jalan yang berkesan untuk memperbaik kedudukan kita dalam penilaian tersebut uh, jadi uh, pelajar perlu memberikan langkah yang sesuai untuk Uh, uh, untuk kita mencari jalan yang sesuai bagi memperbaik kedudukan kita dalam penilaian uh, tentang uh, bekalan air eh, uh, di negara, uh, di, di peringkat antarabangsa seterusnya soalan tahun 2013 isunya ekonomi isu ekonomi iaitu peranan pelabur tempatan uh, ini tahun pertama uh, soalan yang soalan dalam sistem modula uh, dikeluarkan iaitu pada pendapat anda apakah peranan yang perlu dilakukan oleh pelabur tempatan dalam usaha untuk membantu kerajaan memacu ekonomi Malaysia uh, jadi uh, ada beberapa soalan tadi berkaitan dengan peranan, jadi pelajar perlu memberikan tiga peranan, jadi itu berdasarkan analisis soalan uh, dari tahun 2013 hingga tahun 2021 eh. dan seterusnya Uh, perkara yang saya uh, akan kongsikan di sini ialah uh, teknik uh, untuk menjawab soalan pemahaman ini. Uh, jadi para pelajar perlu menggunakan teknik reverse uh, atau pun teknik undur reverse teknik. Teknik undur uh, maksudnya bagi menjawab soalan pemahaman, jadi para pelajar perlu membaca soalan terlebih dahulu sebelum membaca petikan. Uh, kebaikannya apabila uh, pelajar sudah mengetahui kanak soalan, uh, jadi uh, para pelajar sudah mengetahui perkara penting yang perlu diberikan perhatian semasa membaca petikan tersebut. Jadi sekiranya ada isi yang berkaitan dengan soalan yang telah dikemukakan tadi, ataupun pelajar perlu menandakan jawapan tersebut untuk memudahkan pelajar menjawab soalan kefahaman. Dan seterusnya, satu lagi cadangan pelajar boleh menggunakan teknik hitch iaitu teknik ITCH bagi menjawab soalan yang akhir ataupun soalan uh, yang berbentuk isi pendek itu, yaitu uh, tiga isi dalam tiga perenggan. Eh. Uh, jadi itu yang saya akan kongsikan di sini. Apa dia teknik itch itu? Jadi teknik ini, itch uh, ini uh, sangat uh, relevan dengan uh, dengan uh, markah yang akan uh, diperoleh oleh pelajar. Jadi maknanya bagi jawapan soalan yang akhir itu, pelajar perlu memberikan isi yang relevan dan seterusnya isi tersebut perlu diuraikan atau diolah dengan baik dan lancar dan perkara yang diberikan penekanan dalam olahan itu ialah aspek kohesi dan koheren iaitu jalinan idea dan tautan aspek kata bahasa jadi oleh sebab itu Ayat pertama daripada teknik H itu I iaitu ayat isi. Isi perlu relevan. Relevan dengan fokus soalan ataupun kendak soalan. Dan ayat kedua, ayat tanya. Jadi pelajar boleh bertanya bertanya berdasarkan ayat yang pertama iaitu tanya kenapa, bagaimana ataupun apa untuk membina ayat huraian bagi ayat yang kedua. Dan seterusnya, ayat ketiga ialah ayat contoh jadi pelajar boleh uh, memberikan contoh yang relevan berdasarkan uh, ayat isi itu tadi jadi untuk mengelakkan daripada pelajar terpesong pelajar perlu merujuk kembali ayat yang pertama jadi maknanya uh, ay uh, ayat contoh itu ataupun contoh tersebut perlulah bersandarkan uh, perkara yang dibincangkan dalam uh, ayat isi, iaitu ayat pertama dan seterusnya, ayat keempat iaitu ayat huraian <tuh> ayat huraian daripada contoh, jadi kalau contoh itu perkara yang baik sudah tentu, ayat huraiannya ialah uh, maknanya uh, hasil ataupun kesan baik, jadi kalau uh, contoh tidak baik sudah tentu <tuh> kesan buruk ataupun perkara yang negatif. Dan dalam semasa membina, semasa menulis jawapan bagi soalan yang terakhir itu, pelajar perlu memberikan perhatian terhadap beberapa perkara. Yang pertama, pelajar perlu memberikan tiga isi. Tetapi sekiranya kalau pelajar ingin memberikan empat isi juga dibenarkan, tapi Uh, jumlah perkataan uh, ah tidak melebihi 150 patah perkataan ya. Eh. Jadi uh, jawapan pelajar akan tetap disemak sehingga 150 patah perkataan ya. Eh. Jadi kalau ditakuti jumlah perkataan itu menjadi lebih panjang ataupun uh, melebihi had yang ditetapkan 150 ah uh, jadi uh, berilah tiga isi saja dengan huraian uh, yang uh, mantap. Seterusnya tidak perlu pendahuluan dan penutup Ha, jadi, maknanya tiada perenggan ataupun tiada ayat pendahuluan dan tiada perenggan ataupun ayat penutup bagi soalan ha, pembacaan kritis yang akhir. Ini. Jadi, pelajar perlu memberikan isi dan terus ha, mengolah isi tersebut. Okay? Sehinggalah ha, menjadi satu perenggan yang mantap ha, dan ayat ha, yang perlu dibina juga setakat empat sahaja ayatnya. Ha, jangan lebih dan jangan kurang. Seterusnya tidak perlu penegasan pada akhir perenggan. Jadi pelajar, -pelajar juga tidak tidak perlu memberikan ayat penegasan, eh, pada akhir uh, perenggan bagi ayat keempat. Jadi ayat keempat uh, ialah lanjutan daripada atau penghuraian daripada ayat yang ketiga. Dan seterusnya patuhi had uh, 150 kata perkataan uh, dan jangan lupa uh, untuk menulis jumlah perkataan uh, di bahagian bawah jawapan dan sekarang kita lihat satu contoh contoh soalan yang akhir soalan contohnya soalan nombor 25 ah kesimpulannya walaupun kita tidak mampu untuk mengawal jumlah kemasukan pendatang asing namun tindakan yang tegas harus diambil oleh pihak kerajaan untuk menangani kebanjiran warga asing ini agar kemakmuran dan kesejahteraan negara Malaysia terus terpelihara Berikan ulasan anda tentang pendapat di atas dengan menjelaskan tindakan tegas yang harus diambil oleh pihak kerajaan untuk menangani masalah banjiran pekerja asing. Jadi berdasarkan uh, ayat pernyataan itu, uh, jadi fokus soalannya ialah uh, tindakan tegas. Uh, jadi uh, soalan meminta pelajar memberikan uh, tiga tindakan tegas yang harus diambil oleh pihak kerajaan untuk menangani masalah kebanjiran pekerja asing jadi kita lihat contoh aa, perenggan isi yang pertama jadi kalau aa, tiga tindakan itu aa, pihak kerajaan ataupun pihak berkuasa bagi isi yang pertama eh, pihak berkuasa atau pihak kerajaan perlu mengetatkan syarat kemasukan pekerja asing dalam sektor tertentu sahaja aa, jadi ini ayat isinya jadi daripada ayat isi aa, pelajar perlu memikirkan ayat kedua iaitu aa, tanya kenapa aa, bagaimana ataupun apa impaknya, eh. jadi ayat kedua aa, perlulah aa, koheren dengan ayat yang pertama ha, jadi contoh ayat kedua, hal ini disebabkan bukan semua sektor di negara kita memerlukan pekerja asing eh. ha, jadi aa, kenapa tadi maknanya aa, soalan yang sesuainya ialah kenapa ha, jadi kenapa perlu ketatkan syarat kemasukan uh, dalam sektor tertentu sahaja uh, kerana bukan semua sektor uh, di negara kita memerlukan pekerja asing dan seterusnya ayat ketiga uh, sebagai contoh jadi ayat contohnya cuma uh, kena berikan uh, contoh sektor tertentu tersebut uh, jadi kalau ayat pertama itu sektor tertentu uh, dan pihak Uh, ya pihak berkuasa perlu mengetatkan syarat kemasukan pekerja asing dalam sektor tertentu. Jadi sektor tertentu masih lagi uh, pernyataan umum. Uh, ayat topik ataupun ayat isi itu masih umum. Jadi ayat ketiga perlulah ayat khusus dengan uh, memberikan contoh yang spesifik. Eh? Sebagai contohnya cuma sektor pembinaan dan perladangan saja yang memerlukan pekerja asing. Ha uh, itu uh, antara dua contoh eh yang relevan dengan ayat yang pertama ha, jadi kena uji balik betul atau tidak contoh dalam ayat ketiga itu ha, kalau uh, contoh itu betul ha, jadi maknanya koherenlah dengan ayat yang pertama dan seterusnya ayat yang keempat uh, huraikan contoh itu jadi kalau uh, contoh berbentuk seperti ini sudah tentu apa hasilnya ha, kalau sektor ter tertentu saja. Ha, jadi seterusnya awak kena pelbagai kena hurajkan eh. dengan cara itu kebanjiran pekerja asing dapat dikawal dan dikurangkan. Eh. Ha, jadi uh, ayat keempat tadi yang saya katakan bukan uh, bukannya ayat penegasan. Uh, jadi perlu ayat uh, huraian atau penjelasan daripada uh, ayat uh, contoh. Kalau yang baik dia akan menjadi hasil dan kalau yang perkara yang tidak baik dia akan jadi kesan ataupun uh, ia ya, kesan buruk eh jadi jumlah perkataan setelah dikira 46 patah perkataan jadi selalunya setiap perenggan aa, pelajar perlu aa, menulis tidak lebih daripada ah 50 patah perkataan seterusnya contoh perenggan isi kedua kerajaan perlu menghantar pekerja asing aa, yang melanggar peraturan pulang ke negara asal mereka jadi kerajaan dan aa, menghantar pekerja asing tu masih lagi umum aa, jadi kenapa jadi uh, ayat yang kedua uh, ialah jawapan bagi uh, pertanyaan kenapa hal ini dapat mengurangkan pekerja asing yang berada di negara kita eh? uh, dan seterusnya ayat contoh. Contoh perlu dirujuk uh, kembali ayat yang uh, yang pertama. Jadi kalau kerajaan siapa yang spesifiknya uh, pihak immigration eh? uh, barulah penyataan khusus eh? ayat yang khusus untuk ayat ketiga. Uh, pihak immigration perlu menghantar mereka yang melanggar permit kerja pulang ke negara asal seperti uh, negara menghantar pekerja asing tu negara mereka lah, negara asal mereka seperti Indonesia dan Bangladesh jadi itu ayat contoh uh, dan uh, rujuk balik ayat pertama uh, jadi memang betul uh, jadi maknanya kalau uh, betul dan relevant itu maknanya dia coherent lah uh, maknanya jalinan idea uh, sudah mantap dan seterusnya ayat keempat jadi tindakan tersebut berkesan untuk menangani kebajiran pekerja asing eh? ha, jadi hasilnya kalau sudah dihantar pulang ha, jadi berkesanlah untuk menangani kebajiran pekerja asing apabila dikira jumlah perkataannya aa, 50 patah perkataan eh? jadi jangan lebih daripada 50 seterusnya perenggan isi aa, bagi eh, isi yang ketiga iaitu kerajaan perlu menjatuhkan hukuman yang berat kepada majikan yang melindungi pekerja asing yang melanggar peraturan Nah, jadi uh, masih lagi ayat yang umum iaitu ayat isi ini berbentuk pernyataan umum nah, jadi kerajaan itu nanti perlu di, uh, dijelaskan uh, siapa, uh, siapa contoh pihak yang bertanggungjawab dalam kerajaan dan hukuman yang berat itu eh, apa contohnya dan kenapa ayat kedua kenapa perlu menjatuhkan hukuman yang berat jadi perkara ini akan menakutkan atau menghalang majikan daripada melakukan kesalahan tersebut seterusnya Ah, ayat ketiga, apa contohnya tadi tu, pihak kerajaan yang menjatuhkan hukuman, ialah pihak mahkamah, eh, ah, menjatuhkan hukuman, contohnya ah, penjara mandatori terhadap majikan yang bersalah, jadi penjara mandatori ni, maknanya penjara yang, masih yang lama lah eh, dan seterusnya ah, apa, ah, dah rujuk balik ayat pertama jadi memang relevan ah, contoh pihak kerajaan itu pihak mahkamah dan juga Uh, hukuman yang berat itu uh, penjara mandatori uh, dan seterusnya ayat keempat uh, apa hasilnya oleh itu majikan tidak akan mengambil pekerja asing yang tiada permit yang sah. Uh, jadi uh, kalau dikira jumlah perkataannya 50 patah perkataan. Jadi apa uh, uh, pelajar perlu uh, berlatih uh, untuk memberikan isi yang relevan dan juga mengolah ayat isi itu menjadi uh, empat uh, menjadi uh, satu perenggan yang mantap dari segi kohesi dan koheren dengan membina empat ayat. Uh, yang teratur eh, iaitu ayat pertama, ayat isi, ayat kedua, ayat huraian kepada isi, ayat ketiga, ayat contoh uh, dan ayat keempat ialah ayat huraian kepada ayat contoh. Uh, jadi sekian saja untuk perkongsian kali ini ada petua ada cara pasti berjaya sekian terima kasih